Saya baru beli sebuah rumah, ingin mengeluarkan duit KWSP akaun 2. Adakah saya perlu bayar zakat sekiranya saya mengeluarkan duit itu? Setahu saya, duit KWSP belum dikeluarkan zakat. Nah, biasanya KWSP ni kalau orang kerja 4-5 tahun dah, dia melebihi RM10,000. Nisab sekarang lebih kurang RM10,000. Kalau kita sampai RM10,000 dan lebih daripada setahun, cukup dua syarat. Pertama, nisab RM10,000 dah dan ke atas. Yang kedua, haul, iaitu setahun dan lebih lagi. Maka katakan dia nak ambil akaun 2 ni ada RM30,000. Wajib kena keluar zakat 2.5%. Dah banyak mana beli kalkulator bah? RM1.50. Faham? Ha, RM30,000 kali dengan 2.5%. Takkan nak suruh aku kira kot tu? Tak? Ha. Nah, lepas tu bayar je lah.